Hello guys, hari ni saya akan buat unboxing excalibur. Ya. Sekarang saya akan bukanya. Tapi sebelum tu, korang ingat kena like, subscribe, share. Okay, 3 benda ni je. Sumpah. Subscribe, like, share tu tak berbayar pun. Janji tak ada bayar apa pun. Okay. Sekarang saya akan bukanya, ya. Oh, dan jangan lupa juga tekan butang loceng, ya. Tapi sebelum tu kita akan tengok belakang dulu. Sini. Korang tengok sini. Dia berdasarkan ni, dia pusing ke arah jam right. Yang ni kalau left rotation right. Apa pasal dia? Kenapa dia ni dengan ni? Dua ni sama lain. Kalau left rotation dia akan jadi macam gini. Attack dia kuat, balance kuat, motor kuat, weight berat sangat. Lepas tu kalau dia right, dia akan jadi macam gini. Nampak tak? Blur nampak sikit. Ni. Attack dia pun kuat juga. Balance kurang. Motor dia sederhana. Weight sederhana. Defense tak ada. Dan dia juga mempunyai lay assembly accessory required for zero. Biasalah fake punya kan. Disc dan juga driver lah macam biasa. Yang di sini ada launcher dia. Launcher dia right left. Sekarang saya akan tengok pula dia punya sini. Dia ada tulis-tulis sikit. Ability super power dengan super power dia. Cooling system. Oh, dia attack. Patutlah attack kuat. Ok, sekarang saya akan mulakan ni. Pasal kenapa ada ni? Orang tu salah masukkan ni. Dah, tak ada sini dulu. Ranca tali guys. Gempak. Ranca tali. Ranca tali weh. Dah rare. Cantiknya. Ni left ke right. Right. Okay. Saya akan buka dia. Entahlah apa ada tiba-tiba dalam tu. Tapi mungkin dia kasi free wait. Cantik lah. Phonius. Suara pasang lagi. Keren nak buka ni. Okay. Kalau korang nak tahu cara pasang ni macam biasa lah. Rasakan benda ni dia tak sama tau macam apa tu orang panggil ni dia punya kotak tak sama pun. Tengok dia banyak lain. Lepas stiker pun tak ada. Patutnya letak stiker. Tengok perbezaan dia first. Ni patutnya ada warna gold sikit kat sini. Lagi-lagi ni banyak lah dia punya perbezaan. Fit punya biasa. Ok, sekarang saya akan letak ni. Saya akan test lawan dengan mikrofon ni. Saya silap letak ni kot biasanya.
Saya akan lawan ni. Dua ni lah. Okay lah. Daripada yang furnace lah. Takut bumi ni babe. Furnace mendaki dia main lari. Okay, yang furnace kalah. Furnace menang. Okay, maaf lah ya, awak dipecat. Wah, mati. Okay, dah sampai sini je video yang saya dapat tunjuk. Okay, bye guys.